Baik, assalamualaikum. Saya Kamal Firmansyah Kamaluddin. Dan saya Farhatul Achati Osman, Nasional 8, edisi 26 Oktober. Berikut paparan utama malam ini. Gempa bumi kuat 7.7 skala Richter landa utara Afghanistan. Dirogol sebelum dibunuh. Lima anggota PAC yang baru dilantik. Satu gempa bumi kuat bermagnitud 7.7 pada skala Richter melanda Al-Aqah dari wilayah Hindu Kush, Afghanistan. Pusat gempa terletak 250 km dari Kabul. Laporan awal menyebut sekurang-kurangnya 12 maut dan angka itu dijangka terus meningkat manakala sebuah bangunan di Peshawar runtuh. Menurut United States Geological Survey, USGS, gempa berlaku sekitar pukul 5.09 minit petang waktu Malaysia. Gempa bumi dicatat pada kedalaman 212.5 km. Gegaran kuat dapat dirasai di 46 kawasan termasuk Kalafgan, Kunduz dan Hafiz Mogul dengan jumlah keseluruhan populasi yang merasai gegaran kuat berjumlah lebih 4 juta orang di Afghanistan sahaja. Gegaran kuat turut dirasai negara bersempadanan iaitu Tajikistan, utara Pakistan dan Delhi, India. Di Pakistan, pihak Jabatan Kesihatan Negara itu melaporkan beratus orang cedera di Swat Valley. Menurut pegawai kesihatan di hospital milik kerajaan negara itu, dipercayai ramai lagi tertimbus dalam runtuhan. Gempa menyebabkan bekalan elektrik dan talian telefon terputus di beberapa bahagian. Kejadian tanah runtuh turut berlaku di Abbottabad, manakala sistem kereta api Metro Delhi turut menggantung sementara perkhidmatannya di bandaraya itu. Mayat seorang pelajar perempuan tingkatan 5 ditemui dengan kesan kelar di leher di rumah pangsa keluarganya di Bandar Baru Teluk Kumbar, Teluk Kumbar malam tadi. Mayat Intan Suraya Mawardi, 17 tahun, pelajar sebuah sekolah menengah di Teluk Kumbar, ditemui dalam keadaan terbaring dan berselimut di atas katil oleh bapanya yang pulang ke rumah pada kira-kira 7.30 malam. Timbalan Ketua Polis Daerah Barat Daya DSP Siti Nur Salawani Saad berkata, bapa mangsa yang pulang ke rumah daripada tempat kerja memanggil anaknya itu namun tidak disahut. Beliau kemudian terus ke bilik anak sulungnya itu sebelum menemui mangsa yang dalam keadaan berselimut di atas katil sudah tidak bernyawa. Mangsa ketika ditemui lengkap berpakaian dan terdapat kesan pergelutan berdasarkan keadaan bilik berkenaan. Polis turut menjumpai bantal peluk yang terdapat kesan darah di ruang tamu rumah. Kita ada tahan satu lelaki, menahan satu lelaki Melayu lah untuk membantu siasatan. Lebih kurang 20-an. Di mana? Kita tahan di kawasan Teluk Kumbar. Ya? Dia ada mengenali dengan tepik? Banyak ada mengenali, ada mengenali. Okey, itu je. Siasatan juga mendapati tiada kesan pecah pada mana-mana pintu atau tingkap rumah dan tiada sebarang senjata ditemui dalam bilik mangsa atau rumah berkenaan. Susulan kejadian itu, polis menahan seorang lelaki berusia 20-an dipercayai teman lelaki mangsa bagi membantu siasatan dan menjumpai dua bilah pisau dipercayai telah dibuang bersama telefon bimbit kepunyaan mangsa di bayan lepas. Kes disiasat mengikut Seksyen 302 Kanun Keseksaan dan suspek akan direman hari ini. Polis dalam pada itu mengesahkan pelajar terbabit dirogol sebelum dibunuh semalam. Ketua Jabatan Siasatan Jenayah Negeri Datuk Zakaria Ahmad berkata, soal siasat terhadap suspek berusia 20 tahun yang ditahan mengaku membunuh mangsa kerana cemburu selepas mengesyaki pelajar berkenaan mempunyai teman lelaki baru. Menurut Datuk Zakaria, suspek yang merupakan seorang pengawal keselamatan mempunyai kunci pendua rumah mangsa dan telah masuk ke dalam rumah berkenaan ketika pelajar itu bersendirian di rumah kerana ibu bapa mangsa pulang ke rumah neneknya di Bayan Lepas.
Pulau Pinang dalam tempoh. Sebab kalau tengok pada luka pada leher tersebut tu memang dia mempunyai satu tendensi ataupun kecenderungan untuk membunuh, dan kejadian rogol ini mungkin menunjukkan dendam dia lah, kemarahan dia kepada si mati sebelum beliau bertindak sedemikian. Adalah warga asing. Dato' Zakaria bercakap kepada pemberita dalam satu sidang media yang diadakan di Georgetown, Pulau Pinang petang tadi. Lelaki tersebut ditahan di Teluk Kumbar kira-kira 2 jam selepas kejadian terbabit. Suspek terus membawa polis ke tempat dia membuang pisau yang digunakan untuk membunuh, iaitu di lubang di kawasan pencawang elektrik di sekolah tempat suspek bekerja. Hasil siasatan juga mendapati suspek mempunyai rekod jenayah lampau di bawah Akta Dadah Berbahaya. Ujian air kencing bagaimanapun mendapati lelaki itu negatif dadah dan dia kini direman 7 hari bagi membantu siasatan. Landasan di lapangan terbang Mukah ditutup sehingga 7 pagi esok selepas sebuah pesawat Mas Wings Twin Otter MH3553 tergelincir pagi tadi. Insiden menyebabkan kesemua 11 penerbangan ke Mukah dibatalkan, antaranya dari Tanjung Manis, Kuching dan Miri. Malaysia Airport menerusi akaun Facebooknya menyatakan berikutan kejadian pukul 9.20 pagi itu, landasan berkenaan tidak boleh digunakan. Kesemua penumpang dinasihat menghubungi syarikat penerbangan masing-masing mengenai jadual penerbangan. Pesawat MH3553 dari Miri tergelincir ketika mendarat akibat tayar kiri bahagian belakang pecah. Landasan ketika itu basah berikutan hujan lebat. Kesemua 8 penumpang dan 2 juruterbang selamat tanpa sebarang kecederaan. Kerajaan bersedia untuk mengkaji semula peruntukan perbelanjaan di bawah bajet 2016 jika harga minyak dunia kembali pulih tahun depan. Menteri Keuangan Kedua, Datuk Seri Ahmad Husni Han Azlah berkata, lebih banyak peruntukan boleh disalurkan kepada rakyat sekiranya harga komoditi itu meningkat melebihi jangkaan kerajaan pada $48 Amerika Syarikat setong. What we hope is that our assumption on petrol is 48 on brand, $48. We just hope, say next year, if it grows higher, then we have more revenue, and then we can review and give more to the rakyat. That means if it goes up, it'll be better for our revenue. Bagaimanapun, jika harga minyak dunia terus jatuh, pemotongan peruntukan perbelanjaan mungkin perlu dilakukan. Kerajaan katanya akan terus menekankan prinsip perbelanjaan berasaskan pulangan bernilai tinggi untuk setiap ringgit yang dibelanjakan. It's lower than 48, that means we have to review the budget again. We have to cut here and there because we cannot go beyond 3.2% in terms of our deficit. And we cannot go higher than the debt GDP ratio. Dalam menyediakan peruntukan bajet 2016, kerajaan katanya berdepan 3 cabaran utama, iaitu kelembapan ekonomi global, keperluan meningkatkan produktiviti ke arah sasaran negara berpendapatan tinggi dan menangani peningkatan kos sara hidup. Beliau bercakap kepada media di luar persidangan antarabangsa Institut Accountant Malaysia 2015. Harga minyak mentah Brent di pasaran Asia hari ini naik 3 sen kepada $48.02 Amerika setong. Penjawat awam digesa terus meningkatkan usaha dan produktiviti serta mengukuhkan tahap integriti dan memastikan perbelanjaan kerajaan secara berhemah ke arah pelaksanaan rancangan Malaysia ke-11 RMK-11. Ia menjadi penentu kepada pencapaian Malaysia sebagai sebuah negara maju berpendapatan tinggi pada tahun 2020. Ketua Setiausaha Negara Tan Sri Dr. Ali Hamzah dalam satu kenyataan media menyampaikan ucapan penghargaan kepada kerajaan di atas beberapa pengumuman dan berita gembira kepada penjawat awam dalam bajet 2016. Antaranya pemberian faedah pemindahan gaji bersamaan satu kenaikan gaji tahunan mengikut grad jawatan melibatkan 1.6 juta penjawat awam, penambahbaikan 252 skim perkhidmatan, penetapan gaji permulaan terendah penjawat awam kepada RM1,200, memanfaatkan 60,000 penjawat awam serta pelantikan secara tetap
pegawai kontrak yang berkhidmat cemerlang sekurang-kurangnya 15 tahun melibatkan 10,000 pegawai kontrak. Selain itu, penetapan pensyen minima sebanyak RM950 pada 1 Julai 2016 kepada pesara yang telah berkhidmat sekurang-kurangnya 25 tahun dan pemberian khas RM500 bagi penjawat awam dan sebanyak RM250 bagi pesara yang akan dibayar pada Januari 2016. Pengumuman lain ialah penyediaan rumah di bawah skim Perumahan Penjawat Awam Satu Malaysia sebanyak 100,000 unit menjelang 2018 dengan harga antara RM50,000 hingga RM300,000. Tambah Tan Sri Dr. Ali, dalam keadaan ekonomi yang mencabar, kerajaan secara berterusan mengambil berat dan prihatin terhadap kebajikan pejabat awam sama ada yang masih berkhidmat ataupun yang sudah bersara. Kementerian Kesihatan menyambut baik langkah bajet 2016 yang tidak mengenakan cukai barangan dan perkhidmatan GST ke atas ubat bagi 30 jenis penyakit. Menterinya Datuk Seri Dr. S. Subramaniam berkata pemansuhan GST terhadap 3,000 jenis ubat tambahan itu adalah permintaan pihak kementerian sebelum ini. Katanya peningkatan dua kali ganda daripada 4,215 kepada 8,630 jenama ubat yang tidak dikenakan GST adalah satu usaha yang baik. Di zero record itu bermaksud kebanyakan daripada ubat yang digunakan oleh doktor untuk merawati pelbagai jenis penyakit sudah diberi zero rating oleh Kementerian Kewangan dan ini mempunyai implikasi khusus kepada pesakit-pesakit yang mendapat rawatan daripada sektor swasta. Kerana di dalam sektor kerajaan, daripada awal dulu, kita tiada ada GST. Beliau berkata demikian dalam sidang media Majlis Convocation Institusi Latihan Kementerian Kesihatan Malaysia, Zon Semenanjung di College Sains Kesihatan Bersekutu Sultan Azlan Shah, Ulu Kinta, Ipoh. Mengulas berkenaan pengurangan bajet kali ini kepada kementerian tersebut, beliau berkata pihaknya akan menumpukan kepada tahap kecekapan penggunaan dana, pengurusan dana supaya lebih efisien. Tambahnya, pihak kementerian kini mempunyai cabaran untuk terus berusaha menyampaikan perkhidmatan yang baik dengan dana yang telah diperuntukkan. Subsidi bagi warga asing yang mendapatkan rawatan di hospital mahupun di klinik kerajaan akan dimansuhkan bermula tahun hadapan. Pemansuhan tersebut antara yang terkandung dalam pembentangan bajet 2016 Jumaat lalu. Menurut Ketua Pengarah Jabatan Kesihatan, Dato' Dr. Nur Hisham Abdullah, pada peringkat awal, kenaikan sebanyak 30% secara berperingkat dilaksana bagi mengurangkan subsidi kesihatan kepada warga asing. Namun, dengan pengumuman bajet 2016, menyaksikan subsidi berkenaan dimansuhkan keseluruhannya. Jadi pada awalnya kita jangkakan dalam 3 tahun kita akan naikkan 30% setahun untuk tempoh 3 tahun untuk capai bayaran penuh lah tanpa subsidi. Tadi dulu kita bayar 30, kita dah naikkan 30%, masih kerajaan subsidi 70%. Tadi sekarang ni mungkin tahun depan tak ada subsidi lagi lah. Kalau sebab kebanyakan warga asing yang kerja sini dia ada insurans, jadi insurans tu mungkin boleh bayar dengan penuh dia lah, bayaran penuh. Secara keseluruhan daripada aspek kesihatan, peruntukan kepada infrastruktur kesihatan membolehkan 5 buah hospital baru akan dibina seluruh negara, antaranya di Cyberjaya. Terdahulu, beliau merasmikan pelancaran Clinical Practice Guidelines CPG Management of Neonatal Jaundice Second Edition di Hospital Tuanku Jaafar, Seremban. Pelepasan cukai bagi golongan berpendapatan sederhana M40 di bawah bajet 2016 dijangka antara RM400 hingga RM600 setahun. Jelas Timbalan Menteri Kewangan Datuk Johari Abdul Ghani, langkah ini mampu mengurangkan kos sara hidup golongan tersebut sekaligus meningkatkan pendapatan boleh guna. Tapi peningkatan relief ini menyebabkan mereka yang tak dapat BRIM ni boleh dapat saving dari segi pembayaran tax lebih kurang dalam RM400 ke RM600 setahun. Walaupun dia tak dapat BRIM secara direct, tapi secara tax punya calculation ni, relief yang kita bagi ni, dia boleh dapat lebih kurang dalam RM400 ke RM600. Golongan M40 adalah kelompok isi rumah yang berpendapatan antara RM3,860 hingga RM8,320 sebulan.
Beliau ditemui pemberita pada sidang media Majlis Perasmian Taklimat Bajet 2016 di Cyberjaya, Selangor. Dalam pada itu, Datuk Johari berkata, pembentangan bajet kali ini bukan mudah kerana jumlah pendapatan kerajaan merosot disebabkan harga minyak mentah dunia yang rendah. Kerajaan dijangka menerima pendapatan RM43 bilion hasil cukai, royalti dan dividen daripada Petronas tahun ini berbanding RM65 bilion tahun lalu. Hasil pendapatan ini dijangka terus menyusut kepada RM30 bilion tahun depan. Menteri di Jabatan Perdana Menteri Dato' Seri Dr. Syahidan Kassim menegaskan bahawa peruntukan bajet 2016 kepada Jabatan Perdana Menteri adalah berdasarkan keutamaan dan keperluan negara termasuk rakyat. Melaluinya, kerajaan merancang untuk menambah baik beberapa kelengkapan pengurusan bencana termasuk banjir dan jerbu. Kita sebut JPM single-handedly sebagai JPM. Kita ada Prima. Jabatan besar yang memerlukan peruntukan yang besar. Dan kemudian bantuan-bantuan dikasih dan sebagainya. So, termasuk keselamatan negara di bawah JPM. Dan Maritime Malaysia also bawah JPM. So, kita tak boleh sebut JPM dapat banyak. Dan ini semua telah dipersetujukan oleh semua pihak. Selain itu, penambahbaikan aset termasuk pembelian helikopter yang mempunyai kapasiti lebih besar serta mampu menjalankan operasi bagi jangka masa lebih lama antara yang turut dirancang. Pembentangan bajet 2016 menyaksikan peruntukan besar diberi terhadap sektor keselamatan dan pengurusan bencana termasuk RM180 juta ringgit untuk penubuhan agensi pengurusan bencana negara bagi memperkukuhkan pengurusan bencana alam. Menteri Sumber Asli dan Alam Sekitar Datuk Seri Wan Junaidi Tuanku Jaafar akan ke Indonesia esok bagi meneruskan perbincangan mengenai isu jerebu bersama rakan sejawatannya dari negara berkenaan. Usaha itu atas permintaan Timbalan Perdana Menteri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi bagi meneliti bentuk bantuan yang masih diperlukan oleh Indonesia. Pada masa sama, perbincangan akan terus diadakan mengenai Perjanjian ASEAN mengenai pencemaran jerebu merentas sempadan AATHP. 1.7 million hektar terbakar di Sumatera. Bukanlah mudah untuk memadamkannya. Jadi dalam keadaan demikian, maknanya Indonesia masih perlu bantuan daripada kita. Jadi saya akan pergi ke sana bersama dengan Datuk Tengku Adnan untuk bertanya apa lagi bantuan yang perlu kita beri kepada pihak Indonesia. Datuk Seri Wan Junaidi menjelaskannya selepas majlis perjumpaan bersama ahli Lembaga Penyelidikan dan Pembangunan Perhutanan Malaysia di Cyberjaya. Malaysia dijangka menghantar misi kedua memadam kebakaran di Sumatera Selatan yang mengakibatkan jerebu teruk di beberapa negara serantau. Sebelum ini, sebuah pesawat Bombardier dan helikopter Dolphin dihantar bagi membantu tugasan memadam kawasan kebakaran. Masalah jerebu rentas sempadan yang berpunca daripada kebakaran hutan tidak terkawal di Riau dan Sumatera Indonesia akan dibangkitkan dalam Konvensyen Dunia Melayu Dunia Islam di MDI. Konvensyen kali ke-16 bermula hari ini sehingga 28 Oktober di Jakarta. Usul mengenai jerebu akan dikemukakan oleh Biro Belia di MDI pada sidang pleno esok. Pada pemukiman sejak 23 Oktober lalu, juga di Jakarta, Biro Belia di MDI mengambil ketetapan bersama untuk mendesak kerajaan Indonesia bertindak tegas terhadap mereka yang bertanggungjawab menyebabkan jerebu. Timbalan Presidennya Muhammad Ridwan Muhammad Ali berkata, golongan belia perlu bersuara pada konvensyen kali ini kerana masalah jerebu membabitkan banyak negara anggota di MDI. Kita berharap agar pemerintah Indonesia melalui anggota-anggota dan rakan-rakan Indonesia kita dapat memberitahu kepada pemerintah untuk mengambil satu solusi yang konkret untuk mengatasi masalah jerebu yang setiap tahun melanda Indonesia dan juga memberi impak pada negara-negara jiran. Jadi seperti yang kita lihat untuk konvensyen pada kali ini, ramai rakan-rakan kita yang ingin menyertai konvensyen. Tapi ada yang tidak dapat hadir dan bagi yang hadir tu, mereka terpaksa menggunakan jalan darat kerana tiada penerbangan dari tempat mereka ke Jakarta.
Pandangan Muhammad Ridwan disokong Wakil Melaka Muhammad Asrul Khan. Saya rasa semasa konvensyen nanti akan ada perkara ini akan dibincangkanlah. Kerana dalam resolusi yang kami akan bawa akan membincangkan isu-isu berkaitan dengan jerebu, apakah tindakan-tindakan negara-negara ASEAN lah untuk membantu Indonesia untuk menyelesaikan masalah jerebu yang boleh dikatakan setiap tahun berlaku lah masalah jerebu ni dan melibatkan kebanyakannya negara-negara yang berhampiran dengan Indonesia. Jerebu rentas sempadan yang dianggap paling buruk tahun ini bukan sahaja menjejaskan kesihatan, malah memaksa banyak penerbangan dibatalkan atau ditunda. Akibatnya, terdapat peserta yang terpaksa menggunakan jalan darat bagi menyertai konvensyen di MDI. Ada polisi untuk bapa presiden atau pemerintahannya untuk mengatasi ini dengan cara bagaimana mungkin mengambil tindakan yang persuasif atau efektif untuk mengatasi itu dengan mengarahkan semua aspek terutama dalam geofisika dan metafisika bagaimana menghilangkan sabu sehingga kita tidak mengalami yang namanya sakit ISPA. Itu kemarin saja teman kita yang ada di Prabu Mulih itu sakit, ada tiga yang sakit itu karena asap juga. Jadi dia mengganggu kegiatan pendidikan kita juga. Nah untuk penerbangan juga kita mengalami kesulitan. Kemarin kita ingin menghadiri di MDI ini tidak bisa menggunakan pesawat karena kita takutkan asap dan terlalu. Perdana Menteri Dato' Seri Najib Tun Razak petang tadi merasmikan Pusat Beli Belah New Central dan bangunan korporat Menara One Centrum yang terletak di KL Central Kuala Lumpur. Dalam ucapannya, Datuk Seri Najib berharap penyertaan peniaga Bumi Putra di Pusat Beli Belah yang dibangunkan oleh Pelaburan Hartanah Berhad PHB itu dapat ditingkatkan. Ketika ini, peniaga Bumi Putra di New Central hanya 20% atau 53 daripada keseluruhan 279 penyewa premis perniagaan. Menurut Perdana Menteri, beliau yang sempat beramah mesra dengan peniaga Bumi Putra sebelum majlis perasmian menerima pelbagai cadangan. Ini termasuk permintaan supaya lebih ramai peniaga Bumi Putra diberi peluang berniaga di New Central. Tadi telah berkesempatan berbual dengan beberapa pengusaha Bumi Putra yang jadi penghuni kepada New Central Shopping Mall ini dan mereka telah menyatakan kepada saya bahawa mereka berterima kasih akan peluang untuk memulakan ataupun mewujudkan perniagaan mereka di sini. Mereka tahu keadaan hari ini mungkin sikit sebanyak mencabar tetapi mereka mempunyai iltizam untuk terus melakukan usaha-usaha ke arah kejayaan yang lebih besar pada satu masa yang akan datang. Saya berbangga bahawa penyertaan peniaga Bumi Putra di mall ini melebihi 20% dan saya berharap angka ini akan dapat kita tingkatkan. New Central mula beroperasi Mac 2014. Ia berperanan meningkatkan portfolio PHB dalam pemilikan bermanfaat Bumi Putra terhadap hartanah komersial strategik di Malaysia. Bekalan elektrik serta liputan telekomunikasi di daerah Tatau Bintulu hampir lumpuh berikutan ribut yang melanda awal pagi tadi. Ribut yang bermula pukul 1.30 pagi hingga 2.30 pagi itu merosak dan menerbangkan bumbung lebih 40 rumah di Kampung Dagang. Manakala di Pekan Tatau, 20 bangunan kedai dan 16 kuartus kediaman anggota polis turut rosak. Ribut itu dianggap terburuk pernah berlaku di daerah Tatau yang terletak 60 km atau 45 minit perjalanan darat dari Bandar Bintulu. Namun, tiada kemalangan jiwa dilaporkan. Tidur. Mula angin ni pukul 1. Si dulilah hujan lebatnya. Macam biasalah, dah pukul 2. Tengah adanya bunyi ketak-ketak-ketak terusnya. Terbang atap ya. Si tahu lah keadaan negeri ya. Si lama, lebih kurang dalam masa 5 minit saja saya rasa di rumah. Habis. Kita rasa melari pun susah. Prihatin dengan nasib penduduk Adun Kakus, Datuk John Sikitayai bergegas ke lokasi kejadian bersama wakil agensi dan jabatan yang terlibat.
Jumlah mereka dan Jabatan Kebajikan dengan jabatan lain yang berkaitan akan membantu secara dengan segera. So bila operasi kita akan dibuka sampai malam, then kita akan buat bila operasi di sana, mereka akan membuat laporan di satu tempat yang sama. Melibatkan kawasan kediaman anggota, pelit penyarai dan juga pelit enap yang melibatkan atap bumbung yang telah terkopak, dan ini perlu akan dibuat pembaikan dengan segera. Bekalan elektrik dilaporkan mula pulih pada pukul 7 malam tadi. Baik, laporan dari Parlimen. 5 anggota baharu jawatankuasa kira-kira wang negara PAC dilantik bagi menggantikan barisan kepimpinan PAC yang dilantik ke barisan Kabinet. Menurut penyata khas jawatankuasa pemilih Dewan Rakyat yang diedarkan dalam Dewan hari ini, pelantikan diputuskan dalam mesyuarat jawatankuasa pemilih pada 22 Oktober lalu. Mereka ialah ahli Parlimen Putatan Datuk Marcus Mojigoh yang menggantikan Datuk Madius Tangau yang dilantik sebagai Menteri Sains, Teknologi dan Inovasi. Ahli Parlimen Jasin Datuk Ahmad Hamzah pula menggantikan Datuk Mas Ermianti Samsudin yang dilantik sebagai Timbalan Menteri Pelancongan dan Kebudayaan. Ahli Parlimen Langkawi Datuk Nawawi Ahmad menggantikan Datuk Sri Rizal Merican Naina Merican yang dilantik sebagai Timbalan Menteri Luar. Ahli Parlimen Alur Gajah Datuk Koh Naik Wong menggantikan Datuk Chua Tee Yong yang dilantik sebagai Timbalan Menteri Keuangan untuk penggal lalu. Bagi Kota Pembangkang pula, Ahli Parlimen PAS Kota Baru Datuk Taqiyuddin Hassan dilantik menggantikan Ahli Parlimen Tumpat Datuk Kamarudin Jaafar yang menyertai PKR bulan lalu. Sementara itu, anggota PAC yang baharu dilantik sepakat agar jawatankuasa itu terus diterajui secara lebih telus dan berintegriti tinggi. Mereka juga bersetuju dengan cadangan agar semua anggota mengangkat sumpah simpan rahsia bagi menjamin kepentingan negara. Akan bersedia dalam apa juga tanggungjawab yang telah diberikan dan amanah yang telah dipertanggungjawabkan kepada kami. Walaupun sebenarnya begitu berat sekali, saya tahu tanggungjawab ini, tapi akan saya cuba pikul bersama. Saya akan memberi sepenuh masa dan tanggungjawab saya sebagai ahli PAC untuk menentukan perjalanan jawatankuasa ini berada dalam landasan yang betul. Kita ingin menjadikan PAC sebagai satu jawatankuasa yang boleh diharapkan oleh rakyat negara ini. Ya. Ada perkara yang melibatkan subjek matter yang siasat itu perlu didedahkan kepada rakyat. Tetapi ada tahap-tahapnya. Cadangan pengambilan seramai 1.5 juta pekerja asing dari Bangladesh dibuat setelah mengambil kira perkembangan ekonomi negara dan keperluan industri. Namun jelas Timbalan Perdana Menteri yang juga Menteri Dalam Negeri Datuk Seri Dr. Ahmad Zahid Hamidi, kerajaan sentiasa berhati-hati agar peluang pekerjaan kepada rakyat tempatan tidak terjejas. Dalam jawapan bertulis kepada Wakil PAS Dungun Wan Hassan Muhammad Ramli, beliau menjelaskan jumlah sebenar kemasukan pekerja Bangladesh adalah berdasarkan kelayakan serta kemampuan setiap majikan. Mereka hanya dibenarkan bekerja dalam 5 sektor iaitu pembinaan, perkilangan, perladangan, pertanian dan perkhidmatan. Namun pihak industri perlu mendahulukan pekerja tempatan yang memohon pekerjaan sama sebelum mereka dibenarkan membawa masuk pekerja asing. Sementara itu, dalam sesi soal jawab pagi tadi, Timbalan Menteri Dalam Negeri Masir Kujat menjelaskan permit kerja warga asing dalam sektor tertentu boleh dikurangkan sekiranya majikan tidak lagi memerlukan khidmat mereka. Jelasnya, kekosongan yang ada boleh diisi oleh rakyat tempatan. Kita
tidak boleh mengurangkan pas lawatan kerja ataupun sambil kerja. Ini terpulang pada majikan yang mohon. Kalau tak ada orang ambil kerja di situ, mereka akan iklankan kekosongan dan mereka akan mohon untuk Jabatan Immigration untuk mengeluarkan pas. Menjawab pertanyaan Wakil Bandar Kuching Chong Chien Jin, beliau menjelaskan di Sarawak ketika ini mempunyai lebih 150,000 pekerja asing berdaftar. Kebanyakan mereka terlibat dalam sektor perkilangan dan perladangan. Bagi parti di Sarawak, seramai 1,500 orang ditahan atas pelbagai kesalahan. Orang ramai tidak perlu bimbang kerana tiada vaksin yang diberikan kepada bayi baru lahir mengandungi sebarang asid DNA khinzir. Timbalan Menteri Kesihatan Datuk Seri Dr. Hilmi Yahya menjelaskan Kementerian Kesihatan juga telah melakukan pemeriksaan menyeluruh terhadap sampel vaksin bagi memastikan tiada sampel yang mengandungi DNA haiwan berkenaan. Sebab kita cek semua sekali. Vaksin yang kita bagi oleh kementerian yang bagi ini memang tak ada langsung DNA khinzir, tak ada. Jadi dengan kita was-was ya. Cuma yang ada ni rotavirus yang kita guna untuk AGE, penyakit cirit birit ini, yang tu memang ada. Yang tu memang kita tak galakkan, kita tak bagi. Jadi, oleh KK kesihatan kita memang tak bagi. Yang bagi yang tak ada langsung DNA khinzir itu. Jadi jangan bimbang bab Islam tak Islam ni, jangan bimbang ya. Memang kita pun fahamlah. Saya pun Timbalan Menteri Agama Islam juga, saya tahu. Jadi ini beliau menjawab soalan Wakil PAS Hulu Langat Dr. C. Rasli C. Mat yang mahukan penjelasan berkaitan kebenaran ibu bapa muda yang menolak pemberian vaksin kepada anak mereka. Mengulas mengenai gerakan anti-vaksin, kurang kefahaman antara faktor utama wujud pemahaman berkenaan. Statistik daripada Klinik Kesihatan menunjukkan bilangan kes yang menolak vaksin meningkat daripada 470 kes pada 2013 kepada 1,222 kes pada 2014, manakala sehingga Mei pada tahun ini sahaja 1,054 kes direkodkan. Ibu bapa dikatakan bimbang mengenai status halal vaksin tersebut selain bimbang kesan sampingan kerana menyangka vaksin mengandungi bahan berbahaya yang boleh mengancam nyawa. Kedah negeri tertinggi yang mencatat kes menolak vaksinasi. Kementerian Pendidikan akan mengambil tindakan undang-undang terhadap pihak yang menyebarkan maklumat palsu di media sosial mengenai penutupan sekolah akibat cerebu. Tegas Menteri Pendidikan Datuk Sri Mazid Khalid, pihaknya akan bekerjasama dengan Suruhanjaya Komunikasi dan Multimedia MCMC bagi mengenalpasti berita berkenaan selain memastikan perkara itu tidak berlarutan. Dalam sidang media di Parlimen, beliau memaklumkan sehingga kini terdapat 5 kes penyebaran berita palsu dikesan pihak kementerian. Saya harap bahawa dalam media sosial misalnya, tidak bolehlah kita jadikan isu ini sebagai satu isu yang boleh dipermainkan. Saya dapati salah satu dalam media sosial ini, bila kita keluarkan statement mengenai dengan sekolah ditutup satu hari misalnya, ada orang buat yang palsu, tulis dua hari. Beliau juga mahu ibu bapa dan guru merujuk kenyataan mengenai penutupan sekolah daripada sumber sahih seperti laman web rasmi kementerian. Penyertaan Malaysia dalam Perjanjian Perkongsian Trans-Pacific TPP akan meningkatkan aliran masuk pelaburan langsung asing FDI ke negara ini mendahului Thailand. Menurut Ketua Pakar Ekonomi TMB Bank, Ben Jarung Suan Kiri yang ditemubual majalah The Nation, Malaysia akan mendapat manfaat daripada pelabur asing yang mahu mewujudkan pangkalan pengeluaran untuk penghantaran ke Amerika Syarikat dan negara anggota TPP yang lain. Penghantaran ini terutamanya bagi industri peralatan elektronik dan otomotif. Jelasnya, aliran masuk FDI ke Thailand berbanding Malaysia yang berada dua kali ganda pada tahun 2005, kini menghampiri paras yang sama. Antara empat negara-negara ASEAN yang menyertai TPP, termasuk Singapura dan Brunei, Malaysia merupakan negara yang menimbulkan risiko terbesar bagi Thailand.
Dana value cap Sdn Bhd bernilai RM20 bilion tidak diperolehi daripada kerajaan dan tidak akan dijamin sama sekali oleh kerajaan. Menurut Menteri di Jabatan Perdana Menteri, Datuk Seri Abdul Wahid Omar, dana itu akan diperuntukkan oleh pemegang-pemegang saham value cap, iaitu Khazanah Nasional Berhad, Kumpulan Wang Persaraan Diperbadankan dan Permodalan Nasional Berhad. Dana itu katanya akan digunakan untuk melabur dalam saham syarikat-syarikat tersenarai di Bursa Malaysia yang berada di bawah nilai namun mempunyai asas perniagaan kukuh. Datuk Seri Wahid memaklumkannya dalam jawapan bertulis kepada Wakil Amanah Shah Alam Khalid Samad yang meminta Perdana Menteri Datuk Seri Najib Tun Razak menerangkan dari manakah sumber dana RM20 bilion ini diperolehi. Penyertaan value cap dalam pasaran domestik ini dijangka dapat menyuntik dana institusi tambahan ke dalam pasaran dan seterusnya meningkatkan kecairan. Suntikan dana dari pemegang-pemegang saham akan diberi dalam bentuk bond, dana kewangan luar atau bentuk permodalan lain dan akan hanya dipertimbangkan dengan kelulusan lembaga pengarah. Pembangunan bandar bercampur Bandar Malaysia di Sungai Besi telah mendapat kelulusan rancangan daripada Dewan Bandaraya Kuala Lumpur. 1MDB Real Estate Sdn Bhd 1MDBRE pemaju induk projek itu dalam satu kenyataan memaklumkan pihaknya yakin menerima cadangan akhir dan terikat dalam tempoh 2 minggu lagi. Proses pemilihan pembida dan pelaksanaan dokumentasi pula dijangka dapat dimuktamadkan sebelum akhir tahun 2015. Sebelum ini, 1MDBRE telah menyenarai pendek 4 pembida yang terdiri daripada pakar hartanah tempatan dan antarabangsa. Pembida-pembida itu sedang menjalankan kajian ketekunan wajar terperinci untuk menjadi rakan kongsi pembangunan di Bandar Malaysia. Bandar Malaysia kini menjalani proses pengkomersialan yang menjadi sebahagian daripada pelan rasionalisasi 1MDB. Terletak di kawasan strategik kira-kira 7 km dari KLCC, Bandar Malaysia akan menjadi gerbang Kuala Lumpur untuk kereta api laju ke Singapura dan menjadi hub pengangkutan utama di bandaraya ini melalui MRT Laluan 2, KTM dan ERL. Pembeli rumah mampu milik Rumah WIB di bawah projek Enesta at Kepong yang dilaksanakan secara perkongsian strategik di antara Dewan Bandaraya Kuala Lumpur DBKL dan Demi Wangsa Development Berhad menikmati harga rumah di bawah paras harga pasaran iaitu RM370 sekaki berbanding harga pasaran terkini di Lembah Klang RM700 sekaki. Mereka juga bakal menikmati pelbagai kemudahan termasuk taska pondok pengawal selain kedudukannya yang strategik iaitu berdekatan dengan PWTC dan pelbagai kemudahan awam. Menurut Ketua Setiausaha Kementerian Wilayah Persekutuan, Datuk Seri Adnan Mat Iksan, harga RM370 sekaki yang pembeli nikmati hasil sumbangan kerajaan dalam menyediakan perumahan yang memberi penambahan nilai hartanah yang sekali ganda dari projek lain di Lembah Kelang. Mungkin projek yang lainan, saya sebut tadi ada 10 inisiatif kerajaan sebut dalam bajet lepas, ya, kalau kita tengok tu. Tapi masing-masing punya pendekatan berbeza. Ya. Tujuannya ke arah untuk meletakkan harga yang paling rendah lah, paras yang paling rendah supaya mampu dimiliki. Kita di apa ni bidang persekutuan ni kita memberikan pelbagai insentif pada pemaju, ya. Antaranya minimum charge kita boleh kecualikan, ya. Itu salah satu daripadanya. Keduanya dari segi density boleh ditimbang untuk dinaikkan sedikit lah barangkali kan, ikut sesuaian as long as dia punya traffic flow semua teratur okey semua, then okey lah. Ini antaranya lah, ya, insentif yang diberikan. Jadi dengan harapan supaya pemaju boleh kompromi. Datuk Seri Adnan bercakap dalam sidang media selepas majlis pelancaran dan sesi pengundian projek Rumah WIB itu di Putrajaya. Projek Enesta alias Kepong merupakan projek Rumah WIB yang ketujuh. Dibangunkan di atas tanah seluas 2.09 ekar milik DBKL, menawarkan 254 unit pangsapuri berkeluasan 803 kaki persegi di Jalan Kepong. Sepanjang permohonan, projek ini dibuka pada 30 Julai lalu. Sebanyak 977 permohonan telah diterima melalui portal Rumah WIB dan penapisan telah dijalankan. Kita daftar melalui online. So dari 2 bulan jangka masa macam tu.
Lepas tu baru kita dapat SMS dari mereka dan datang ke undi hari inilah. Saya berasa betul kerana dapat membeli rumah mampu milik dengan bantuan kerajaan lah, terutamanya DBKL. Ya, ribuan terima kasih diucapkan. Sebenarnya sangat bagus sebab benda ini membantu golongan yang tak mampu untuk memiliki rumah dengan harga rumah yang semakin tinggi sekarang ni lah. Dan patutnya kita mengambil peluang lah untuk mendapatkan rumah sendiri. Setakat ini jumlah unit bagi projek yang sedang dirancang di wilayah Persekutuan Kuala Lumpur, Putrajaya dan Labuan di bawah projek Rumah WIP adalah sebanyak 66,408 unit atau 83% daripada sasaran 80,000 unit. Jabatan Penerbangan Awam Malaysia DCA memandang serius mengenai kejadian rokok elektronik yang terbakar dalam pesawat Malindo Air OD-1003 semalam. Dan kejadian itu sedang disiasat secara terperinci oleh jabatan tersebut. Ketua Pengarahnya, Datuk Seri Azharuddin Abdul Rahman dalam satu kenyataan memaklumkan berdasarkan kepada Peraturan Teknikal untuk Penerbangan Selamat ICAO Dokumen 9284 yang dikeluarkan oleh International Civil Aviation Organization ICAO, penumpang dan kru dilarang daripada membawa rokok elektronik di dalam bagasi daftar masuk. Bateri juga perlu dipisahkan daripada peralatan merokok elektronik yang menggunakan bateri muda alih dan bateri tersebut hendaklah disimpan dalam bekas penyimpanan yang sewajarnya. Perkara-perkara tersebut katanya seharusnya dipatuhi oleh syarikat penerbangan, kru dan penumpang supaya insiden seperti yang dilaporkan semalam tidak akan berulang. Isu berkaitan ancaman militan negara Islam IS antara fokus mesyuarat menteri-menteri pertahanan ASEAN dengan 8 rakan dialog ADMM+. Mesyuarat ADMM+ akan diadakan pada 2 hingga 5 November depan di Ibu Negara. Menteri Pertahanan Datuk Seri Hishamuddin Tun Hussein berkata ADMM+ tahun ini merupakan mesyuarat pertama yang dihoskan Malaysia. Perbincangan dengan rakan dialog termasuklah usaha mengukuhkan kerjasama keselamatan dan pertahanan untuk keamanan, kestabilan dan pembangunan serantau. Mesyuarat juga akan dihadiri Setiausaha Pertahanan Amerika Syarikat Dr. Ash Carter dan Menteri Pertahanan China General Chang Wan Quan. Selaku pengerusi ADMM untuk tahun ini, Datuk Seri Hishamuddin berkata kedudukan Malaysia amat penting dalam peranannya memastikan rantau ini terus stabil. Tema bagi mesyuarat ADMM+ ialah ASEAN Maintaining Regional Security and Stability for and by the People. Hubungan diplomatik Malaysia dan Negara Republik Czech terus diperkasa menerusi kerjasama dalam pelbagai bidang. Antaranya menerusi promosi perdagangan dan pelaburan, industri pelancongan, pendidikan serta aspek keselamatan. Menteri Luar Datuk Seri Anifah Aman menjelaskan, selain aspek ekonomi, kedua-dua negara terus bekerjasama dalam menangani isu pendatang asing dan keganasan membabitkan negara Timur Tengah. We also exchange views on regional and international issues of mutual concern. We have touched on Syria and our concern for the IS or Daesh. And we also touched on Palestine and Israel in the problem in the Middle East and also the regular movements of migrants. Dato' Anifah menyatakan demikian dalam sidang media sempena kunjungan rakan sejawatnya Lubomir Zoralek di Kota Kinabalu. Seramai 35 delegasi Republik Czech mengiringi Menteri Luar Negara itu ke Sabah. Dalam perkembangan lain, Dato' Anifah mencadangkan agar lebih ramai pemimpin di Sabah dilantik sebagai Duta Luar Negara. Setakat ini, antara yang dalam proses dilantik ialah Tan Sri Bernard Dompok sebagai Pesuruhjaya Tinggi ke Vatican, Albania dan Malta. Sementara Dato' Adeline Leong antara yang bakal dilantik sebagai Atase Perdagangan Malaysia di Taipei, manakala Datuk Ghulam Jalani sebagai Pesuruhjaya Tinggi ke Brunei. Baik, keputusan Persekutuan Bola Sepak Antarabangsa FIFA mengekalkan aksi kelayakan Piala Dunia 2018, Piala Asia 2019 di antara Malaysia dengan Palestin wajar dipersoalkan.
Namun Menteri Belia dan Sukan Khairi Jamaluddin akur dengan keputusan berkenaan sambil berharap jaminan diberikan itu bukan atas kertas semata-mata. Of course, kita harap bahawa ialah keselamatan itu dijamin pemain-pemain kita. Ini mana-mana saja yang kita pergi. Kita minta supaya Persatuan Antarabangsa memberi jaminan dari segi keselamatan. And I hope that FIFA can ensure the safety of our players in Hebron. Perlawanan Malaysia dengan Palestin tetap akan berlangsung di Hebron bulan depan biarpun FAM ada menghantar rayuan. Keputusan dibuat selepas pihak berkuasa Palestin sudah mengambil semua langkah bagi memastikan keselamatan delegasi pasukan Malaysia sepanjang berada di Palestin nanti. Skuad Harimau Malaya akan berlepas lebih awal 6 November ke Aman Jordan terlebih dahulu sebagai persiapan awal. Medan terbaik persiapan raih emas Olimpik Tokyo 2020. Itu matlamat Kementerian Belia dan Sukan KBS pada kejohanan perahu layar remaja dunia ISF WYC 2015 yang bakal berlangsung di Langkawi Disember depan. Menterinya Khairi Jamaluddin Abu Bakar turut mengharapkan kejohanan ini sebagai batu loncatan kepada pelayar pelapis untuk mengejar impian emas negara pada temasya akan datang. Pencapaian membanggakan di Incheon pada temasya Sukan Asia 2014 dan Sukan SEA Singapura Jun lalu antara sebab mengapa Khairi yakin dengan kemampuan pelayar pelapis negara. Khairi mahu pelayar muda negara yang akan berentap di Langkawi nanti mempamerkan aksi terbaik. Dan ini merupakan kejohanan yang paling besar di peringkat remaja untuk sukan pelayaran. Dan saya harap kejohanan ini dapat menjadi asas kepada matlamat bersama Kementerian Belia dan Sukan dan juga Persatuan Pelayaran Malaysia untuk kita memenangi pingat pertama dalam sukan pelayaran di Sukan Olimpik insya-Allah pada tahun 2020 di Tokyo. Berlangsung dari 27 Disember hingga 3 Januari tahun depan, Malaysia akan menghantar seramai 14 pelayar dengan melibatkan 9 acara keseluruhan. Kategori dipertandingkan adalah Laser Radial Lelaki Wanita, RSX Lelaki Wanita, 29ER Lelaki Wanita, SL16 Lelaki Wanita dan International 420 Terbuka. Diperkenalkan sejak 1971, lebih 400 peserta dari 80 buah negara mengesahkan penyertaan. Khairi berkata demikian selepas majlis countdown kejohanan yang berlangsung di Putrajaya. Manakala untuk ISF YWC 2015, Persatuan Pelayaran Malaysia mensasarkan menaiki podium ke semua kategori. Kejayaan merangkul kejuaraan Super Siri pertama turut mendapat komen Menteri Belia dan Sukan Khairi Jamaluddin Abu Bakar. KJ percaya kejayaan Dato' Lee Chong Wei semalam dapat mengembalikan keyakinannya untuk kembali ke prestasi asal menjelang Olimpik 2016 di Rio. Saya rasa ini kemenangan pertama dalam peringkat Super Series dan ranking beliau pun akan melonjak daripada 19 beberapa anak tangga. Dan ini adalah satu confidence boost bagi beliau. And you can tell selepas beliau menang semalam, perasaan lega dan relief tu cukup nyata. Khairi menganggap kejayaan Chong Wei semalam sedikit sebanyak menjadi detik permulaan untuk dirinya kembali bangkit di pentas antarabangsa. Khairi berkata demikian di Putrajaya. Jago badminton negara Dato' Lee Chong Wei meraih gelaran siri super pertamanya musim ini selepas muncul juara terbuka Perancis. Chong Wei menewaskan pemain muda Taiwan dalam aksi final malam tadi. Pertemuan di antara Lee Chong Wei dengan pemain nombor 5 dunia Chu Ten Chien berlangsung di Stade Pierre de Coubertin, Paris. Tanpa kehadiran Chen Long dan Lin Dan, peluang terbuka luas buat Chong Wei untuk menjuarai kejohanan Super Siri pertamanya apabila bermula garang di set pertama. Bekas pemain nombor 1 dunia itu menguasai sejak awal permainan untuk menang 21-13 dalam masa 17 minit.
Namun Tian Qian memberikan tentangan sengit di set kedua untuk menyaingi Chong Wei. Baru menyambut hari kelahiran ke-33 4 hari lalu, Chong Wei memastikan kemenangan dengan mata 21-18 dalam masa 47 minit. Ini adalah gelaran pertama siri super buat Chong Wei dalam tempoh 16 bulan selepas sekali terakhir memenanginya di Terbuka Jepun pada Jun 2014. Basikan Nasional 8, jangan ke mana-mana bersama Azizi Harun dalam Best 510 selepas ini. Dengan itu, Assalamualaikum. Dan salam sehati sejiwa.